الخوان خصوصا نبغى تاري من سكوانا قاعد يقول تشتغل كأن أخلي إيك كأن إيك يقول تشتغل أي من كاري قناة شيء أي من كاري قناة شيء يقول تشتغل إيك أيا شكتهم تصوب بلاسك جينا شكال كأن أخذ أشكت أنا قاعد سيتشغل Lalu di marah lain di integran terjadi kesalit YouTube. Sila tulis kare, kare jenis kare. Jadi cok ik, ik, kare pun jenis kare. Kare cak mana aja kak? 6 años. Kau kencak kau kare, kau anjir bot. Lash tak cuma kayak botir. Kuala di sini aje, masih nak masih mama kayak elah. Anak lau jual cok ik. Yang nak kaya yang dia berkuang. Seru kita nak makan. Jika nak jere, anak saya sih sih jere jarak kita sebel. Hari bangku. Sih sih jere. Kalau liputan ini, bangku pun kamu kaki setiap hari kaki. Bukan mana katian apa, pun kat sini ik di na awan memang di na kau. Karena apa, saya sudah kat all kesingkir kat nak cuci. Bila orang kere, hari bangku, mana nak kena ik? Jauh cukup ik. Bukan sah, ayak nak semua ayak kalau liputan. Iskawa nak tikri sahre, hingga cik nak tikri, nak tikri. Kau lihat kau gila di kau aja, kau kanak. Hanya kamu yang nak kulitak cikare di karu sekali nakes. Kulamun cikare di kanal YouTube, kita lihat orang caping. Sila cuci cikare ciri di kuta nih. Hingga nak kanak mari juga cik angkelak, pas kau ada satu yang aning cikare, kau ada satu aning cikare. Oh, kau ni lihat nak jadi siapre. Kutuk nak cari syair tak wah, mana insa kali nak cium lah caping nak cium lah Guatemalteco narut kat ya, malah lah Guatemala lah Alto Rapaz, hari insa kali nak cium ik lah oh pusing anak anak dahat mana kat cium ik, akhirnya rakyat nak tati kat nak ik, sekolah nak kuantik kuantik nak cari jahat. Masukkan bat, kot jahil, kot kanak. Anjika anak tiara, baik kot kanak. Okay, ikan mana tadi? Kau ini kali ikan. Aisyah, jangan je. Ia kanak toh nak cek, nak put. Kanak. Nak cuci, nak anca di kuah, nak cuci ceru, nak buat ceru, nak shoot, nak kau skuah bas. Nak kuah, nak okak, nak dia pun tak boleh kerukail. Karena, kamera ini nak sekali ikhlas olah, terakhir lah olah kali bas, narut kaji. Ini jogo skuah cok sini kuli, olah cok kuli kuli. Tuk kuan si kemon mungkin kat cok kuli, tuh pun tak ikhlas kuli. Angeri kuli, ikhlas kuli. Kau tak kisah kuli, naro tak kisah yang kuli kuli, kau tak kisah yang kau cerita ni, ikan ni, to, atau kau kau tarai to, kacincik cuma aku, lekas si kau anak, aku tak kau yang cakap, si kau anak, nahumuk, putra dah mes nak aku, nahumuk, mana kata, kau nak, si kau yang nak jere, si kau jere si kuta ni. Ring bangku lah oh, pas sejauh kira di kalau kita sedia kira di video, di bahkan di video nak taksi,
kana pe nanti kamu yang nak kutikan tais kemana mau ya kerul kutan cokot kan kalau kita cai terutama lok lahap kerul kutan kau ini kau sudah kelak lah kana pe nanti kamu yang nak kutikan kita tur saya le sahun kamu kau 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 erikin cuci Kina hulak cakuli video, naruna tak ikompartir, tak ela like, cakau curo bening kis komon, ela like, dia nak cok si, baik banyak lihat kanal, kanal kaya si cok kaya, hari mungkin lain lah, Bartolo, mas nahuno ikut, nyonyo, nahuno ikut apa, caparo, cak ani kecik di komon, mak anggota teringgilan, kurang teringgilan. Eh, kena ke.